Tutorial What's on your mind. Di sebelah kiri anda, tekan butang What's on your mind. Anda sebagai ejen boleh membuat request kepada makpul anda berkaitan produk baru yang anda ingin cadangkan di pasaran. Tekan butang Add New Request. Masukkan maklumat yang berkaitan dengan produk request anda. Dan tekan butang Submit. Anda telah berjaya memasukkan new request produk anda. Tekan butang View untuk melihat semula request details produk anda.